Assalamualaikum semua. Apakaba? Uh, oh, thank you for waving at me. I was also wait, looking for my friends as well. Um, can we take a moment of um, uh, clapping for the speakers just now? They were very awesome, wasn't it? Big, big, big clap for them. Thank you, guys. Good job. Thank you. Okay. Uh, sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Welcome to uh, the session for today. hope you can see the slide should i move a little bit boleh nampak eh ya? Okay. right uh, pertama sekali saya nak ucapkan uh, selamat datang dan uh, semoga maju jaya ya awal-awal lagi bagi tahu semoga maju jaya saya tahu tuan-tuan dan puan-puan adik-adik sekalian uh, mungkin mencari hal tuju masa hadapan ya jadi saya rasa yang kita punya contoh tadi sangat baik Uh, tapi at the same time, saya rasa ada satu perkara yang kita nak juga ingat ingatkan pada adik-adik, terutama yang disebutkan yang pagi tadi, uh, speaker tu ada sebut bila berjumpa dengan interviewer, apa dia yang kita nak cakap, apa yang kita nak uh, jawab dan di akhir tu dia ada cakap, do you have any questions? So let me tell you, this topic will make you ask some questions to your future employer insyaAllah ya. Yeah. So pertama sekali saya nak uh, introduce uh, apa yang dimaksudkan dengan occupational safety and health. Tadi uh, MC uh, ataupun uh, kita punya uh, nama dia pengurusi Majlis kita yang handsome tadi pun dah sebutkan, dah nyatakan uh, apa maksud occupational safety and health. Jadi basically saya translatekan sikit kepada bahasa Malaysia, bahasa ibunda kita. Uh, bila kita bekerja, tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik sekalian, Uh, sebaiknya, seboleh-bolehnya kita nak tempat yang selamat dan sihat. Ya. Jadi Occupational Safety and Health bermaksud bidang keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Jadi apabila adik-adik masuk ke alam pekerjaan, carilah tempat yang selamat dan sihat. Semoga kita dapat bekerja lama, kita dapat menyumbang kepada ahli keluarga kita dan sebagainya. Ya. Bila kita pergi kerja, kita balik dengan selamat. Ya. So mari kita lihat um, siapakah ataupun uh, agensi yang terlibat dalam bidang keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey adik-adik, uh, you have gone through your education ya yang sekolahnya, sekolah menengahnya, universitinya. Apabila nak masuk ke alam pekerjaan, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik akan uh, dilindungi ataupun ada pihak yang menjaga kita sebagai pekerja ya. Tapi kena jadi pekerja dululah ya. Tapi sebelum masuk ke alam pekerjaan, beberapa persediaan kita boleh buat dahulu. Contohnya, di bawah Kementerian Sumber Manusia, kita ada Majlis Negara untuk Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Nama pendek dia NOSH. NOSH ya. So, Majlis Negara ni dia tengok, dia buat polisi. Apa yang patut kita buat untuk pekerja kita supaya mereka sentiasa selamat dan sihat di tempat kerja. Keduanya kita ada uh, penguat kuasa. Ya. Kalau uh, ada yang masih datang untuk uh, bayar saman ke apa itu, itu penguat kuasa jalan raya. Tapi di tempat kerja kita ada penguat kuasa namanya Department of Occupational Safety and Health ataupun Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, JKKP. Dia kalau dia datang kuasa undang-undang dia, dia akan pakai baju warna hijau, jaket hijau. Ya. So, bila jaket hijau masuk, oh kita dah berdebar. Apalah yang mungkin ada kesalahan di tempat kerja. Mari kita uh, ketahui sedikit uh, dalam slide yang saya sediakan ni. Ketiga, kita ada rakan kita perkeso yang sentiasa melindungi kita se bila kita uh, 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 menjadi seorang pekerja. Ya? Tapi kalau boleh kita tak nak sampai dah berlaku kemalangan, dah berlaku kecederaan sebab kita nak guna badan kita macam tadi dia kata work life balance. Kita nak balik rumah, kita nak bersama keluarga, bercuti dan sebagainya. So, kita kena sentiasa cuba berada dalam keadaan selamat dan sihat di tempat kerja. Tapi we know at the back of our mind, we know we have our friends from Perkeso yang sentiasa melindungi kita. Kepada adik-adik, kepada yang bertukar pekerjaan ada insurans ada pampasan ada macam-macam lagi ya kalau nak tahu kena pergilah booth dia ya, dan tanyakan apa yang saya dapat kalau saya sebagai pekerja ya dan last but not least of course booth uh, saya di sini booth Nayash di sini uh, kami sebagai uh, pihak yang memberi knowledge dan skill yang tadi disebutkan oleh speaker kita dia kata adik-adik jangan buang masa dapatkan knowledge dapatkan skill di mana antaranya adalah di, di, di National Institute of Occupational Safety and Health ataupun NIOSH ya. jadi kami ini adalah training center yang berkaitan dengan keselamatan dan kesihatan pekerjaan macam mana nak selamat, nak sihat? pergilah ke NIOSH untuk mengetahui lebih lanjut lagi kalau nak overview sikit-sikit, nak tanya apa tu, pergilah ke booth kami terlebih dahulu mungkin dapat sedikit uh, maklumat ataupun teaser dia kata ya So uh, kami punya misi adalah untuk memberikan solusi kalaulah adik-adik dan uh, masuk dari alam pekerjaan kata Alamak macam ada bahaya, macam mana nak solve this problem So mungkin boleh contact dengan Nayosh, dapatkan maklumat macam mana saya nak berhadapan dengan bahaya ni, macam mana saya nak kerja dengan selamat ni Jadi kami akan bantu untuk berikan knowledge dia dan skillnya ya yeah. So sekali lagi saya tunjukkan bos kami di sini dekat aja. So harapnya kami sentiasa juga dekat di hati adik-adik, sentiasa ingat kami. Kalau nak Google sekarang pun boleh masuk website kami nayosh.com.my ya untuk melihat apa dia kursus-kursus yang disediakan. Okey, adik-adik, um bila kita masuk sebagai pekerja, ada satu dipanggilkan akta yang melindungi kita sebagai pekerja. Namanya Occupational Safety and Health Act, uh, nama glamour dia OSHA ataupun akronimnya adalah OSHA. Ya. Apa OSHA ni buat? Dia mengatakan bahawa dalam satu tempat kerja ada majikannya dan ada pekerjanya. Suatu tempat kerja tak boleh berfungsi tanpa majikan, tanpa pekerja. Dia mesti ada dua-dua. It takes two to tango. Yeah. So, majikan tu dia mewujudkan tempat kerja, bersama tempat kerja tu ada risiko dia, ada bahaya dia. Kita pula masuk bekerja, kita terima risiko tersebut. Kita terima bahaya tersebut. Ya. Yeah. Jadi kalau adik-adik masuk bekerja, the first thing that you want to ask antara perkara yang dikatakan tadi, apa nak tanya, tanya ini. Apabila saya masuk bekerja, Apakah risiko saya? Ya eh uh, ni uh, tuan puan bila tanya dengan interview tu. Apabila saya masuk bekerja, apakah jenis uh, bahaya yang ada di tempat kerja? Boleh saya tahu? Ah ha, tanyakan begitu. Tapi uh, kerana kita kata di bawah OSHA yang dikatakan sebagai yang mewujudkan risiko uh, adalah majikan dan yang bekerja dengan risiko adalah pekerja. Okey? So itu antara soalan pertama yang mungkin boleh adik-adik tanya dalam interview nanti. Yang kedua, kita nak fikirkan bahawa bila kita masuk bekerja, kita bekerja secara fizikalnya dan banyak isu yang disebutkan tadi juga dengan mentalnya. Ya. Bagaimana kita menyediakan minda kita sebagai seorang pekerja. Okay. So dalam OSHA juga melihat kedua-dua aspek ni, Menegaskan bahawa fizikal tu penting minda juga penting. Okay? So kedua-dua ni perlu dipenuhi, perlu disediakan dengan baik. Ya, yeah. so majikan tu kewajipannya, responsibility dia, tanggungjawab dia menyediakan persekitaran yang selamat dan sihat. Okey. Kalau tengok di, di sini dia kata fizikalnya dan mindanya. Tapi sebenarnya kalau kita susun betul-betul, dia ada lima klasifikasi hazard ya, ataupun bahaya di tempat kerja. Jadi yang pertama tadi kita kata physical, uh, bahaya fizikal. Contohnya kalaulah adik-adik bekerja di kawasan construction, tapak bina. Tentunya ada ada banyak uh, papan, batu bata. Boleh ke ada uh, bahan yang jatuh daripada atas? Ya? Kerana bila dia buat construction, dia bina. Ada peralatan di atas mungkin boleh jatuh ke kepala dan sebagainya. Uh, tersadung, tergelincir, itu semua bahaya fizikal. Kedua, apabila kita bekerja di tempat kerja, mungkin ada bahan-bahan kimia yang kita tak perasan. Sebenarnya di rumah pun ada bahan kimia. Berapa banyak kita pakai? Berapa banyak kita terdedah kepada bahan kimia ya? So, uh, ini semua kita perhatikan dan macam tadi speakers mengatakan buat sedikit homework melihat jenis kerja apa yang kita ingin bekerja ya di kawasan macam mana yang kita nak kerja. Yang ketiga, ia ini selalunya berkaitan dengan virus, dengan biologi ya. Jadi kalau ada adik ada kecenderungan ke arah bekerja di hospital, di klinik, itu sesuatu yang mungkin adik-adik satu risiko yang kita terpaksa hadapi. Setiap hari pun ada risiko. Kita datang sini naik kereta tadi pun risiko. Naik LRT MRT pun risiko. Risiko yang kita terima. Tetapi risiko ni semua telah di dah, dah dibuat calculation, telah dikatakan kita diletakkan sebagai paling minima supaya orang awam boleh naik, supaya kita boleh naik kereta dan sebagainya. Uh, namun yang biological ni kita sedang hadapi ya. Kita belum menang. Tapi kita boleh menangkan diri kita dengan kekal sehat, okay? So saya nak ingatkan juga supaya kekalkan SOP, kekalkan jarak, uh, basuh tangan selalu, okay? Adik-adik uh, di macam tadi yang dikatakan tadi antara tips-tips dia, ya, uh, ketika nak memohon kerja uh, kehidupan kita hidup secara uh, ke arah waktu kerja tu, 9 to 5 katanya tadi, ya? supaya kita membawa budaya kita sendiri ke dalam tempat kerja yang baru nanti. okay? So dalam uh, budaya tersebut kita wujudkan budaya sihat sudah. Bila dia kata work 9 to 5 maksudnya malam buat apa? Tidur, rehat kerana badan perlukannya. Tadi ingat ya perkara yang kita kata fizikal kena selamat dan sihat, minda kena selamat dan sihat. Jadi kadang-kadang bukan tempat kerja yang salah kita yang mendatangkan masalah diri kita sendiri. Yang keempat, iaitu apabila adik-adik bekerja, bila kita kerja construction, mungkin kita kena panjat. Bila kita bekerja di pejabat, macam rasa tak ada bahaya je. Tapi di pejabat ada kerusi, ada meja, ada komputer. Berapa jauh kita duduk dengan komputer? Di tempat kerja kita gelap macam ni ke atau ada cahaya untuk kita buat kerja? kerusi yang kita guna di tempat kerja tu sesuai atau tidak untuk belakang kita so ada isu-isu dikatakan ergonomik saya rasa ini bukan satu yang adik-adik tak biasa dengar ergonomik kat rumah mesti ada tilam ergonomik mesti ada kerusi ergonomik untuk main game katanya ya yeah. oh kalau main game mesti sedap uh, tak tahulah kitanya pengurusi main pool pun ada ergonomik tak agaknya ada kan ha huh, sure right and the last one is Uh, psychological iaitu minda kita. Jadi saya suka speaker tadi awal-awal dah, dah dah cakap. Uh, we have the right to say no. Tapi bila kita nak kata no, kita katakan dengan baik, dengan berhemah dan kita berikan solution. Um I cannot do I cannot do this but I can do other things. Ya, yeah? jadi bila sediakan jawapan kepada majikan, tidaklah kata no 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 tapi I can do this but I cannot do this. Ya, saya boleh buat ni dan saya tak boleh buat ni. Uh, sebelum saya pergi lebih jauh lagi, saya nak ingatkan adik-adik, Kementerian Sumber Manusia kita bukan macam um, seperti universiti atau sekolah ya. Itu di bawah Kementerian Pendidikan Pelajaran. Kementerian Sumber Manusia melihat kepada pembangunan pekerja, memberi peluang untuk pekerja menambah knowledge dan skill. Okay. So, yang kita katakan Uh, keperluan di sini adik-adik boleh sebelum masuk bekerja dapatkan kursus-kursus uh, di NIOSH contohnya kerana di bawah OSHA majikan bertanggungjawab untuk berikan perkara-perkara ni empat perkara penting dia mesti sediakan arahan dia kena sediakan makluman dia kena sediakan latihan dan terakhir dia kena menyelia kerja tuan-tuan dan puan-puan jadi ada perkara yang kita tak betul buat, tak tahu buat. Dia kena latih kita, dan kita boleh minta latihan tersebut. I don't know how to do this. Can you train me? Okay. So itu adalah tanggungjawab majikan di bawah OSHA. Ya. So bila yang dikatakan sebagai apa nak tanya, ya, tanya itu. Adakah majikan menyediakan latihan untuk pekerja? Yes. Oh saya nak kerja ni. Terimalah kerja ni. Yeah seterusnya saya nak menceritakan tentang kalau dikatakan kursus kursus apa nak ambil di Nayash tu ya kalau adik-adik dampak tadi rakan-rakan kita mereka yang sudah berada dalam alam pekerjaan bersedia untuk terus dia kata perkataan hungry oh saya suka perkataan hungry tu saya rasa MC tu pengerusi majlis pun hungry buat maksudnya sebab kita tengah lunch hour tapi hungry ni ada maksud physical hungry dan juga psychological hungry ya psychological hungry itu maksudnya minda kita nak tahu lebih lebih lagi kalau pergi ke uh, nak tahu bahaya fizikal bahaya kimia tadi nak tahu lebih lebih sentiasa tapi makan pun kadang-kadang macam tu ya makan pun lebih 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 juga ya so antara lain kita kena cuba seimbangkanlah ya now um di sini kita nak cakap, uh, cakap tuan-tuan uh, dan puan-puan, adik-adik sekalian, saya suka adik-adik sudah mempunyai uh, a bit of a knowledge uh, education ya. Datang ke sini sudah mempunyai beberapa pendidikan terdahulu dan mungkin ada yang teruskan dengan universiti. Apa salahnya? Bagus tu. Satu laluan yang baik. Namun at the same time, jika itu tidak berlaku lagi dan adik-adik rasa okay I want to go bekerja dulu. So di tempat kerja kita ada manager, kita ada boss, secretary, kita ada uh, kerani, clerk, technician dan sebagainya. Dalam ramai-ramai uh, cuba tanya mereka siapa yang nak selamat dan sihat? Adakah yang cakap tak nak? Semua nak selamat dan sihat. Ya. Jadi sebenarnya tanggungjawab untuk berada dalam keadaan selamat dan sihat tanggungjawab semua. Kita kena tengok kawan-kawan kita. Macam KKM kata apa? kita jaga kita ya. So kalau kawan kita nampak tak berapa sihat laporkan ataupun uh, bawakan dia ke klinik dan sebagainya. Jadi kita nak kata adakah adik-adik memiliki ciri-ciri tersebut ya. Antara speaker yang sebut tadi pun juga sebut tentang keperluan kepentingan attitude to have the right attitude. So dalam osh competency yang dikatakan uh, uh, saya panggilkan osh tadi ya occupational safety and health dalam OSH tu dia ada dua bidang utama dia keselamatan dan juga kesihatan, safety and health. Jadi di Malaysia kita dalam aspek safety adalah seperti mereka yang dinamakan sebagai scaffolder, crane operator, site safety supervisor. Jadi di sini saya tunjukkan sedikit statistik 2018 mereka yang mendaftar dengan PHDOSH. Uh, sebagai OYK, orang yang kompeten, ya, competent person. Jadi kalau adik-adik nampak situ, scaffolder dan crane operator paling tinggi kerana sebelum ni kita asyik dengar crane jatuh, scaffolding jatuh. Jadi usaha Dodge untuk tingkatkan lagi supaya semua orang selamat, dia naikkan lagi bilangan uh, competent person. Di mana mereka belajar untuk jadi competent person? Ada senarai itu dekat DOSH dan antaranya kami juga mengajar untuk kursus Site Safety Supervisor. Ia ini khasnya di tapak bina. Jadi kalau adik-adik berminat ke arah tapak bina, this is one of the course yang boleh diambil. Site Safety Supervisor, bilangan hari 10 hari kursus. You yuran sebanyak lebih kurang seribu, seribu lebih sikit ya. Eh? Uh, maklumat tu ada dekat situ, ada juga dekat website if you google now you can find it site safety supervisor iaitu untuk bidang keselamatan kemudian kita ada bidang kesihatan kesihatan ni kita kata oh, nak jadi doktor ke? tapi bukan sebarang doktor, dia occupational health doctor tapi ini kita mungkin tak mempunyai kelayakan lah sebab ini perlu ada kelayakan medical doctor terlebih dahulu baru dia boleh pergi occupational health doctor tapi perkara lain yang kita boleh dapat adalah menjadi seorang hygiene technician, uh, chemical health risk assessor, indoor air quality assessor, noise risk assessor, dan juga mereka yang bekerja di ruang terkurung, manhole, underground, Ya. Namanya authorised gas tester. So ini semua adalah antara competent person yang ada di Malaysia kita setakat ni. Ya. So ini data 2018 yang adik-adik dapat lihat kita ada ramai pekerja yang terpaksa bekerja dalam ruang terkurung. Jadi that's why bilangan authorized gas tester tu paling tinggilah dalam 76% ya dalam competent person. Seperti juga macam dekat safety punya bidang iaitu crane operator dan scaffolder tu mempunyai bilangan yang ramai. kerana kita negara kita sentiasa sedang membangun ya. Jadi Uh, banyak kerja-kerja yang memerlukan competent person. Saya nak teruskan ah di sini kalau tadi kalau tak dapat buka uh, web uh, melalui handphone mungkin boleh scan kod ini dan akan terus dapat kalender uh, kursus kami. Uh, basically kita ada empat bahagian kursus ataupun kategori kursus. Yang pertama di peringkat induction ataupun kita panggilkan uh, sebelum masuk kerja dia ada satu kursus khas ya uh, untuk tempat-tempat seperti Telekom Malaysia, Tenaga Nasional ya uh, dan juga mereka yang nak pergi ke arah uh, kawasan yang berkaitan dengan oil and gas. Nama dia oil and gas safety passport. Jadi kursus ni pendek, satu hari sahaja dan ada insurans ya. Uh, insurans selama tiga tahun kerana uh, tugasan ini adalah tugasan pendek tapi kamu masuk ke kawasan tempat kerja yang agak berbahaya jadi dia sediakan induction course supaya sesiapa yang masuk bekerja akan kekal selamat pulang selamat dan sihat Okay? so itu yang kategori pertama kategori kedua dan semua ni adik-adik boleh mengikutinya semua bentuk kelayakan ada di tertera dalam uh, website NIOSH juga. Um, dan uh, yang awareness ni antara perkara yang mudah diambil dan sesuai jika adik-adik nak masuk uh, ke interview ya untuk menghadapi interview. Yang ini menceritakan tentang apa itu uh, OSHA, apa itu akta tersebut, bagaimana apakah yang disebutkan keselamatan dan kesihatan ya. Uh, Termasuk juga yang berbentuk skill base. Skill base bermaksud jika adik-adik, wow, saya nak jadi seorang yang boleh memanjat, ya, bekerja di tempat tinggi. Nama dia working at high. So itu nama dia skill base. Memerlukan uh, kerja tangan adik-adik boleh memanjat, tidak gayat. Maknanya your body is fit to work, ya, sehat ada juga bofa stands for basic occupational first aid sorry first aid ya untuk jadi first aider di tempat kerja dan uh, itu antara ciri-ciri yang majikan pasti tertarik dan akan uh, berminat untuk um, menerima adik masuk ke tempat kerja alright ke arah kompetensi yang kita katakan, katakan tadilah yang site safety supervisor yang kerja di ruang terkurung chemical has three successor dan sebagainya. Kalau tak tahu nama-nama ni, tanya mereka di sana tu di di, di booth Nayosh. Pasti dia akan dapat menjawab dan membantu adik-adik. Okey. Terakhir, apabila uh, uh, dah bekerja lama, uh, walaupun uh, tidak semestinya bekerja lama, kalau rasa adik-adik memang ada ciri-ciri sebagai seorang pengajar, kita ada satu kursus namanya Train the Trainer Program. Ya? Yeah? Jadi train the trainer TTT tu menjadikan adik-adik seorang yang berkelayakan untuk mengajar. Tak kisahlah apa pun subjek yang adik-adik nak mengajar. Tadi yang dikatakan uh, Excel uh, suruh mengajar Excel uh, pengerusi uh, majlis kata dia belajar dengan TikTok. Jadi kalau adik-adik ter Excel boleh mengajar pengurusi majlis kita ya buat kursus. Tapi kita kena ada sijil ni dululah, trainer trainer program. okay Apa ka uh, benefit kalau buat dengan Nayash kita mengajar supaya tuan-tuan dan puan-puan mengajar menjadi seorang pengajar yang selamat dan sihat. Apabila kita conduct kelas pun akan sentiasa selamat dan sihat. Dan ini saya pasti ciri-ciri yang no employer will say no to ya. Semua employer akan ingin mengambil mereka yang mempunyai ciri-ciri keselamatan dan kesihatan ya. Right, ladies and gentlemen ataupun adik-adik semua yang dimaksudkan tadi sebagai kompetensi iaitu mempunyai knowledge-nya, skill-nya dan the right attitude. Ya, tiga ini kombinasi yang formula untuk uh, menjadi competent person atau mempunyai ciri-ciri yang majikan suka sangat. Okay? Dan uh, saya rasa untuk mereka adik-adik selalu kita dapat daripada parents yang mengatakan boleh ke kita masuk kursus ni? Boleh, tak, kerana mereka ada masa, mereka ada duit. Namun ada satu lagi yang diperlukan dari pihak DOSH iaitu pengalaman kerja. Jadi apabila masuk kursus masih memerlukan pengalaman kerja untuk melengkapkan kompetensi tersebut. Okay? So ini contohnya kalau adik-adik mempunyai sudah dapat uh, knowledge dalam bidang safety and health, kemudian uh, dalam uh, tu kita mengajar juga Uh, kemahiran bagaimana nak uh, kita panggilkan hierark ya, konsep hierark ni hazard identification, risk assessment dan risk control. Bagaimana mengenal pasti bahaya, bagaimana menilainya uh, sangat teruk atau atau uh, tak berapa teruk ya, uh, very severe or not so severe dan last kali bagaimana kita control, Bolehkah kita hapuskannya, bolehkah kita gantikannya? atau last kali terpaksakah kita memakai PPE? PPE tahu ke PPE? Siapa tahu angkat tangan PPE? Ada? PPE. Oh ni tunjuk ni bagus. Yeah, this is one of it. Very good. Kalau di tangan pakainya glove. Kalau di kaki pakainya kasut keselamatan. Tapi ini sebenarnya semua langkah yang terakhir. Kalau kita ambil contoh COVID, antara langkah-langkah awal yang kita kena buat, antaranya ambil vaksin, basuh tangan ya uh, penjarakan, barulah ke PPE ya harap-harapnya dia dapat mengurangkan lagi Covid tu sampai kat kita last one adalah the right attitude jadi dalam kompetensi program bila dikatakan sebagai SSS triple S SHO eh uh, bekerja ruang terkurung setiap satu tu telah diberikan ciri-ciri oleh DOS ya Attitude apa yang mesti ada dalam setiap pekerjaan ini? Pastinya dia nak somebody yang yang apa dipanggilkan semua ciri yang baik-baik ya. Uh, honest, reliable, ya, punctual. Jadi uh, itu yang kita kena bina dari awal kerana diri kita dia sendiri akan menunjukkan diri kita, siapa diri kita. Ya, kita tak boleh nak menipu sangat sebenarnya. Jadi uh, especially dalam CV pun macam tu kita tulis sekian-sekian perkara tapi betul ke kita mempunyai ciri-ciri tersebut so do the right thing say the right thing ya yeah, supaya kita mempunyai uh, menunjukkan ciri-ciri yang betul okey adik-adik so sebenarnya dalam bidang wash ni ada banyak ada banyak dipanggilkan pilihan dan uh, laluan dia ya yeah. uh, contoh kalau kita kata kategori kursus tadi dari awal adalah berkaitan awareness jadi uh, di situ kita berupaya untuk memberikan kesedaran kepada pekerja lain ataupun kontraktor orang luar ya apa itu keselamatan dan kesihatan di tempat kerja ya. So bila masuk kerja nanti akan biasa dengan perkataan toolbox, apa tu toolbox? Toolbox meeting ataupun dipanggil safety briefing ya. Di awal-awal macam kita nak naik kapal terbang lah. Ke dah lupa nak naik kapal terbang macam mana? Masuk kapal terbang apa dia buat? Okey duduk pasang tali pinggang tengok saya macam mana saya pakai uh, pelampung dan sebagainya that is a safety briefing so sama juga di tempat kerja every time kita masuk satu tempat kerja yang berbeza mereka akan sediakan uh, makluman tentang uh, keselamatan dan kesihatan di tempat kerja alright yang kedua kita menjadi orang yang terlatih ataupun kita kata sudah mengikuti kursus ya bagaimana Uh, berhadapan dengan bahaya. So antara jawatan yang dinamakan di situ adalah OSH coordinator dan juga ergonomic uh, risk uh, reassessor, right. And then number 3 adalah mereka yang kategori competent person tadi, SHO triple S ruang tekurung AGTS tadi ya. Yang keempat yang kita sebutkan train uh, the trainers program tadi, ya, yeah, jadi seorang pengajar dalam bidang OSH naik ke atas lagi yang kelima menjadi seorang konsultan, auditor dan akhirnya menjadi seorang expert uh, yang sentiasa di dijadikan rujukan yang selalu keluar dalam TV contohnya, yang mewakili negara contohnya. Yang itu antara kita kata pakar-pakar dalam bidang keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Okey tak semua. Boleh lagi tak sikit je lagi sebelum kita pergi rehat. Right. Ini contoh kalau adik-adik mengambil kursus namanya Safety and Health Officer, SHO ya. Jadi kelayakan dia ada sedikit yang kita nak lihat sama ada SPM okey tak okey, ada mesti ada kredit a uh, Maths BM yang itu boleh semak di uh, booth dan juga dalam website pun ada dinyatakan. Yang ini ciri-ciri yang di, diperlukan di tempat kerja sana ya. Kebanyakan tempat kerja yang besar dia wajib mempunyai Safety Health Officer. Uh, dan uh, apa yang perlu dibuat oleh safety health officer Ada empat perkara utama Iaitu membantu pihak pengurusan Nombor satu Kedua, membantu pentadbiran dalam tempat kerja Dalam aspek keselamatan dan kesihatan Nombor tiga, memberitahu jika ada kemalangan kecederaan Dan terakhir, sentiasa memeriksa tempat kerja tu Berada dalam keadaan selamat dan sihat ya. Jadi ini sedikit makluman kalau berhasrat untuk menjadi seorang safety health officer, uh, ini ciri-ciri yang diperlukan di luar sana. Kursus dia selama 22 hari sahaja dan boleh diambil secara full time iaitu uh, Monday to Friday atau part time, Saturday, Sunday, Saturday, Sunday selama 22 hari. Dan satu lagi uh, konsep dia katakan modular. Modular means every month kita datang, spend about 5 days or 6 days nak menyiapkan empat modul ni. Okey? Kalau berminat, jumpa kami di sana. Alright? Okey, ini cuma nak mengingatkan adik-adik, di luar sana selepas COVID ni keadaan bekerja sudah berubah sedikit ya. Namun konsep keselamatan dan kesihatan masih sama dan tak ada siapa yang akan menjaga adik-adik kecuali diri sendiri dan kita kena membantu melihat antara satu sama lain. Kalau dulu kita kata kerjanya 9 to 5. Sekarang ada yang speaker tadi kata suka kerja work from home. Saya pun suka work from home kan. Tapi bila work from home, dia punya masa jadi all the time kadang-kadang ya. Sebab time kita nak masak, kita tinggalkan kerja. Uh, jadi kita kena bayar balik waktu kerja tu. Sudah masuk waktu lain contohnya ya. Jadi masa tu jadi all the time. Jadi, ya? Kemudian uh, yang cantiknya, kita boleh wujudkan mungkin peluang-peluang baru dalam alam pekerjaan. Jadi yang dikatakan speaker tadi, never be afraid, go for it, cuba dapatkan yang terbaik untuk uh, diri adik-adik. Okay? So ini just a reminder. I'm about to finish my uh, apa slide. Dan uh, kalau tak nampak sangat ni, ini cuma nak maklumkan bahawa di NIOS sendiri kita memastikan kompetensi pekerja kami ya. So ada 16 Uh, competent person di NIOSH. Total um, NIOSH satu Malaysia, kita ada about 300 pekerja. Sabah, Sarawak, Penang, Johor dan sebagainya. Dalam ramai-ramai ini, ada 16 yang memegang uh, kompetensi. Contoh seperti kita ada satu occupational health doctor, kita ada satu occupational health nurse. Jadi kalau kata adik-adik melihat uh, slide ni dan merasakan eh hey, I want to do this. Eh hey, I want to be like this. Come and see us. We are here all the time. Kalaulah kata rasa susah nak dapat uh, panggilan telefon ke apa, uh, saya nak sebutkan nombor telefon saya jika adik-adik berminat, PM tepi ya. Ambil nombor saya 012 234 8577. Sebut sekali je ya. Okey. <laughs> Seterusnya adalah Um, uh, selain daripada dipanggilkan safety and health, kita melihat juga aspek management system. Yeah. Di luar sana, majikan mencari orang yang boleh menguruskan quality, menguruskan environment, menguruskan pelupusan sampah dan sebagainya. So, itu adalah peluang-peluang adik-adik grab the chance, grab the opportunity, belajar dan dapatkan uh, kompetensi seperti ini. Yang ini Some universities ada jual, ada offer um, but mostly dekat colleges dan uh, training providers ada uh, menawarkan kursus-kursus. Ini pendek saja, dia tak lama pun sebenarnya ya. Uh, contoh macam SSO tadi itu rasanya paling lama 22 days. Yang lain semua uh, lagi pendek daripada tu. Alright? Uh, are you ready now to go into your workplace, work workforces? Can I hear yes or no? Oh, wow. Bagus. Yang belah sana pun jawab yes. Itu tak payah. Itu, itu dah ada kerja. Yang ini saja nak dengar. Okay? Thank you so much for the time, guys. Uh, again, saya letakkan saya punya uh, phone number dan email address. If you have any questions, feel free to uh, ask us. Come and see us uh, at the booth. Saya ucapkan uh, selamat maju jaya kepada semua. Thank you for listening. Assalamualaikum.